Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat roti jala bersama pengak durian. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Kita masukkan dalam 3 cawan tepung gandum ke dalam blender. Dua cawan air. Satu biji telur. 3 sudu makan minyak masak. Masukkan dalam setengah sudu teh garam. Dan masukkan sedikit pewarna hijau. Lepas tu kita akan kisar bahan-bahan ni sehingga sebati. Kita nak masukkan bahan yang kita blender ni dalam botol acuan roti jala. Okay, saya nak mula kata buat roti jala kita ni lah. Kita letakkan sedikit minyak pada kuali kita ni. Tambah-tambah kuali lama tak guna. Dia mudah nak meletak roti jala. Okay, tu, nampak dah garing tu? Dia letak kat. Nampak tak? Dia tak melekat pun. Inilah roti jala kita yang telah pun siap. Lepas tu kita nak gulung roti jala kita ni. Buatlah sampai habis dah. Inilah roti jala yang telah siap kita gulung. Lepas tu kita nak buat pengak durian pula. Cicah dengan roti jala kita ni lah. Kita nak buat pengak durian pula dah. Masukkan santan. Okey, lepas tu kita masukkan ni nisai. Satu keping je nisai. Lepas tu kita masukkan 2 helai daun pandan. Saya nak masukkan ni buah durian. Lepas tu kita masaklah sampai mendidih. Bagi dia mendidih. Biar isi durian tu dia, orang kata dia hancur. Kuah kita pun jadi pekat lah. Lepas tu saya nak letak ni. Sebelum dia mendidih saya nak letak sagu yang kita dah rendam. Saya letak sedikit saja deh. Kalau letak banyak tu nanti dia apa pekat. Kita letak sedikit saja. Saya nak tambah kelah gula sebab kita letak nisai tu dia tak ada manis sangat lah. Lepas tu kita kena letak ke juga garam. Bagi orang kata rasa lemak tu. Kita biarkan sekejap lagi dah. Api tu tak perlu nak besar. Guna api perlahan je. Lepas tu kita kena kacau ni. Yang ni tak kacau. Nanti dia tak comel lah. Wah, pengak durian kita ni. Nampaknya pengak durian kita ni sudah pun masak lah ni dah. Jadi bolehlah kita tutup ke api. Nampak dah asyik dia. Memang sangat-sangat sedap. Lepas tu kuah dia ni bila dia sejuk dia akan sedikit lagi pekat lah. Bila dia sejuk dah. Kuah ni kita nak cicah dengan roti jala yang kita buat tadi. Memang sangat padu bang dia. Ini kita ada pengak durian. Lepas tu saya nak cicah lah roti jala kita ni dengan pengak durian ni. Roti jala pun sangat lembut nampak tak? Lepas tu cicah lah dengan pengak durian. Nampak sangat sedap pengak durian kita ni deh. Lepas tu biasa cicah dengan kuah kari. Tapi hari ni kita cicah roti jala dengan pengak durian. Memang terbaik. Okeylah, pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.